Sementara itu, Perdana Menteri dalam blognya najibrazak.com menjawab semua tuduhan yang dilemparkan terhadap beliau dan kerajaan termasuk mengenai isu Altantuya. Datuk Seri Najib berkata dalam kes Altantuya itu tiada akhirannya kerana kes yang sudah diputuskan mahkamah 9 tahun lalu terus dikitar semula oleh pembangkang. Datuk Seri Najib bertanya mengapa rakyat perlu mendengar kepada individu yang telah memberi keterangan dan didapati bersalah. Apa yang penting menurut beliau, penghakiman itu telah membawa keadilan kepada semua orang, keluarga mangsa, kepada tertuduh dan diri beliau. Perdana Menteri berkata beliau sudah banyak kali menyatakan beliau tidak ada kaitan dengan isu itu, malah sudah melafazkan sumpah Al-Quran di sebuah masjid. Datuk Seri Najib berkata pihak pembangkang dan media milik mereka sengaja secara tidak bertanggungjawab memainkan perang saraf dengan cuba mengaitkan perkara itu dengan dirinya. Malah mereka cuba menghalang beliau menyandang jawatan Perdana Menteri. Perdana Menteri turut menyenaraikan 13 tuduhan dan dakwaan yang dibuat terhadap beliau dan menyatakan maklum balasnya. Menurut beliau adalah tidak adil untuk memaksa beliau menyiasat kes itu dan mendesak untuk tahu siapa jika ada sesiapa yang mengarahkan pembunuhan itu. Dan bekas Perdana Menteri Tun Abdullah Ahmad Badawi katanya sudah menerima laporan siasatan penuh daripada pihak polis dan mengesahkan Datuk Seri Najib tidak terlibat. Turut dijawab, dakwaan media antarabangsa melabelkan Malaysia sebagai negara paling banyak mengamalkan rasuah. Datuk Seri Najib berkata Transparency International menyatakan amalan rasuah di Malaysia adalah terkawal. Bloomberg pula meletakkan Malaysia pada tempat kelima sebagai pasaran sedang muncul yang mempunyai masa depan paling cerah pada 2015. Dan satu-satunya negara ASEAN yang menduduki senarai 10 teratas. Bank Dunia pula menaikkan kedudukan negara daripada nombor 20 pada 2014 kepada nombor 8 pada 2015.